lagi menyokong pada gerakan yang sulit untuk menggulingkan kerajaan. Sebenarnya satu cerita yang cerita rekaan. Cerita itu langsung tak benar. Tidak ada siapa pun daripada kalangan dari Parlimen Barisan Nasional yang dihubungi atau menghubungi mana-mana pihak mengenai dengan soal nak melompat ataupun nak tidak menyokong kepada pimpinan kerajaan hari ini, kepada Perdana Menteri kita Yang Berhormat Datuk Seri Najib. Dan sebenarnya ianya merupakan satu dakwah yang walaupun dikatakan datangnya daripada tercetus bila timbalan Perdana Menteri membawa berita adanya gerakan sedemikian, ianya tak melibatkan ahli Parlimen Barisan Nasional yang saya tahu